sikit lah Alip. Alip ni orang kenal Alip. Masuk Iron Man. Betul. Kan? Tough. Basikal, tough. Exercise apa benda semua. Tapi masa rekod lagu-lagu ni. Menitiskan air mata lah, meh. Alisnya semua orang boleh relate lah lagu-lagu. Betul, kadang-kadang bila betul-betul Alip. Anda mendengar lagu-lagu Raihan, lagu rayuan hati, lagu lagu selawat. Benda tu bila dia ada repetition tau. So bila dia kita dalam studio tu, kita repeat banyak-banyak kali kan. Dia tak boleh tahan. Dia macam, oi. Sampai Alip kena tahan waktu recording tu, kita macam, eh, stop. Tak boleh tahan. Betul. Nah, so mungkin kalau siapa yang sedang menonton ni malam-malam boleh dengar dengan lagu zikir daripada kumpulan Raihan yang kita baru re-record balik bersama dengan The Locos ni, kena dengar. InsyaAllah dia akan menjentik hati lah. Betul. Saya dengar lah beberapa perkara yang jadi dekat studio masa rekod. Abang yang main trompet tu pasal dia nangis sangat sampai trompet bunyi. Dengar tak ada lah. Abang yang main trompet tu ada kat situ tau. Mitos mata-mata Ini bukan trompet lah. Risau lah. Ni panggil apa? Saxophone.